Aku ke depan lah. Aku pun tak rasa dah ke depan. Okay. Siapa sih? Yang ambil Seraph, ambil Lina lagi. Okay. Oh, nice. Oh, dah dapat pula ni. Sekarang. Sikit-sikit je. Sikit-sikit dah. Boleh lah, mana-mana. Okay, selanjutnya. Aku hati tak apa. Oh, lagi. Memang rombongan. Tapi atas ni bounty tu. Okay, ni. Next. Aduh, buat tu, Zik. Tak nampak tu. Aduh, Zik. Tak apa. Aduh, Zik. Kenapa aku tak nampak train tu? Ini tai tu. Go. Nice one, huh? Oh, Zik. Cun. Kenapa ni? Nice one. Allahu Akbar. Nampak tak? Berani-berani eh. Nampak dia. Imba dia. Jauh sial. Eh, khabar aku bagus. Aku rasa nak datang terus kat aku. Hamba naga. Yes. Okay, datang kat aku. Tak scan kat hutan tu. Let's go. Ada. We have smoke there. Boleh. Tengah lalai. Allah Akbar. Nazik buat dia takut dah sebenarnya. Kelisah. Kita tak boleh. Macam ramai je lah seat. Tak elok. Dia tu. Okay. Oh, ada lagi. Kepang aku bodoh lagi sebenarnya. Aku bagi dia tip, takut sikit kan. Mana Lina pun mati ke dia? Tak mati tu. Padahal tu dia punya target pertama kan. Target pertama dia. Dia tak mati ke. The fuck? Alamak. Ada seorang Seraph. Try kat atas tu. Oh shit, aku tak boleh gerak kan. Tak apa, aku tak boleh kill ni. Tapi kau macam dah lost je. Ingatan. Cun. Mailah Fazrul di mana-mana saja. Okay Fazrul, sorry. Aku boleh go. Makan. Okay. Mati. Nampak tak? Almarhumah. Sebelum dia BKB tau. Defuser. Okay, kejar. Allah Akbar, dua kali lah. Dia kena saya punya bling. Alamak. Ah, dia bisa. Lalu ni lah. Oh, Allah. Itu pula. Aku boleh. Razi ada BKB je. Bismillah. Ambil kau sel. Oh, next. Aku begitu laju sekali. Next. Lina main belakang tu. Zeus mati tu. Mana? Di mana Zeus? Tidak muncul je dah. Lina nak belakang ke sini? Aku nak kita orang. Tak boleh? Boleh. Jam ni Fazrul, aku ajar tau. Oh. Tengok aku. Shmi. No, mati. Boleh go. Go, jangan tak go. Gitu. Oh, aku undi. Aku sangat-sangatlah on the way. Aku sangat-sangat recommend kita live. Mari. Tidak ada penangki tau. Oh, ini jisam apa ini? Jangan bagi dia terbang. Pukul saja dia. Jangan bagi dia terbang. Pukul pokok ini anjing.
Ah, boleh tu. Cun. Nice lah guys. Ya mate ku dah si. Akbar. Allahu Akbar. Dia ni memang nak kena bantai. Okay, sudah ada kesakitan guys. Takpelah. It's okay. Ah, betul tu teci betul. Kuki dia. Oi, boy saya. Alamak, ada pula tu. Ah, go. Oh, tak ada Mungki. Kenapa yang Mungki tu macam miskin? Ambil tu Fazrul. Ambil tu, Lina. Tak apa. Stop tu fake kat sini. Kau pun ada. Dia tak ada PKB tu, budak tu. Mampu. Tak ada, tak ada damage. Lagi mana? Kau pergi mana? Woi, dia letra balik tu. Macam siapa tak ada. Kau tahu tunggu ya, baik sebelum masuk. Senang nak baca minda Lina ni sebenarnya. Oh, dah bom. Oh. Sebab ada ni gitu. Dia ingat boleh ke? Nice. Ni siapa punya sentry ni? Terbaca sikit. Oh, Messi je. Memang angkara Messi je. Allah apa. Yeah, go. Aku bagi kau the potion. Five minutes later. Tidak mungkin ku berpaling lagi. What the fuck? Tu dia. Ah, mari. Ah, let's go. Patut ilah habis tu sebab ada ni. Eh, kenapa lah aku dapat ni? Patut tempat. Let's go guys. Dah. Allah Akbar ulil. Member. Dia minta datang tadi kan? Dari sana kita tip dia. Kan tu ada vision tu. Angkat dia. Allahu Akbar. Ada pula. Boleh. Ke tak boleh? Aduh. Cuy. Boy, jazik. Tu ada? Kah itu? Boy, sebab macam tu tadi eh. Cun Fazrul. Boy siap. Ni budak ni, ajar budak ni. Okay, kita tip dia pula. GG. Wow, full bounty eh. Oh. Yeah, I don't know.